satu. Siapa? Second maiden, pilot Along. Kamikaze, okay. Ready for take off. 3, 2, 1, go! Buat ni aku ni. Power long. Dia punya ni lah. Apa motor dia? Motor dia danger lah. Masa motor dia? Tak boleh rem tinggi-tinggi lah. Dia dah terlepas. Dia punya M lebih sangat long. Dia dah tak boleh spin. Macam macam Cobra F-18 tu. Jaga. Jangan. Okay, dia balik landing. Okay. Oh, oh. Tak mau. Okay. Lagi down lagi. Kita linjut lah. Okay lah, sebenarnya ni. Penat lah dulu lama-lama kan. Okay. Landing sana.